Macam mana Iron Man aka Tony Stark atau nama sebenar dia Robert Downey Jr. daripada jadi seorang penagih, hidup muflis, homeless, terus boleh comeback jadi pelakon dengan bayaran yang paling tinggi untuk watak Tony Stark. Robert atau kita panggil RDJ lah. Dia berasal dari New York dan ayah dia, Robert Downey Senior, memang dah bekerja dalam industri filem ni. Dia buat independent movies. Dari umur 5 tahun, ayah dia dah start masukkan RDJ ni dalam filem-filem yang ayah dia buat untuk berlakon. Ayah RDJ ni pula, dia seorang penagih barang tu dan juga alkohol lah. Dan satu hari pada 1971, waktu umur RDJ ni 6 tahun, ayah dia pergi bagi barang tu dekat dia dan benda tu lah dah buat hidup dia berubah selama-lamanya selama, selama bertahun-tahun ayah dia duduk bagi benda tu dekat RDJ ni kerak-kerak dia pun dah jadi makin ketagih lah sampai dia besar walaupun macam tu dia tetap masih pandai bina dia punya kejaya tau disebabkan dia memang sangat berbakat dalam bidang lakonan dan dia pun start berlakon dalam filem-filem orang lain yang bukan filem ayah dia tahun 1992 dia pegang watak sebagai Charlie Chaplin lepas tu terus terus kerjaya dia meletup. Dia dicalonkan untuk Oscar. Auto jadi selebriti paling hot lah waktu tu. Sampailah waktu umur dia 30 dia dah mula jadi makin barai and bermasalah. Sebab masalah ketagihan dia tu dah jadi makin teruk dan tak terkawal. Dan jadi kes pada tahun 1996, ADJ ni dia drive dekat area LA dalam keadaan tengah high. Lepas tu, polis pun tahanlah kereta dia. Bila polis tahan kereta dia tu, polis terkejut sebab dia dalam keadaan tak pakai apa-apa baju. Dan dia berhalusinasi. Dia menjerit lah. Dia cakap, ah oh, tolong, tolong ada tikus. Padahal bukan ada apa-apa pun kat situ. Dia jadi tak betul lah sebab dia tengah high kan. Lepas tu pada tahun yang sama, dia buat hal lagi dekat jalan raya. Dan kereta dia kena tahan lagi dengan polis. Kali ni, polis jumpa banyak jenis dadah dan juga pistol. So apa lagi, polis pun tangkaplah dia. Beberapa minggu lepas tu, lepas dia dah diikat jamin, dia jalan kaki nak balik rumah. Dan disebabkan dia terlalu high waktu tu, dia termasuk rumah jiran dia dalam keadaan yang dia tak sedar. Dia masuk selamba je terus naik atas Lepas tu masuk bilik tidur And then tuan rumah tu yang si mak ni Dia lalulah depan bilik anak dia tu Lepas tu dia nampak ada orang tidur atas katil tu Dia macam pelik lah Eh awak anak aku tidur awal sangat ni Lepas tu dia pun pergi tarik selimut Tengok-tengok Wish -tengok, laki mana masuk rumah aku ni Tidur atas katil anak aku pula tu ha, Tuan rumah tu semua pun jadi panik lah Dan dia pun terus call polis Dan lagi sekali RDJ ni kena tangkap Sampai kena masuk mahkamah dia dah lah pelakon paling hot waktu ni Lepas tu isu ni dah buatkan reputasi dia tercemar lah Sebab dia duk keluar masuk jail Kena tahan dengan polis lah Kena naik turun mahkamah Jadi kejayaan lakonan yang dia dah kerja keras Untuk nak bina selama ni Jatuh macam tu je Disebabkan dia dah susah nak dapat job Sampai satu masa, kawan baik RDJ ni, iaitu Sean Penn, dia memang risau sangat-sangat dengan keadaan RDJ ni. So, dia pun terus pergi rumah RDJ, dia sepak pintu depan tu, dia pergi cakap dengan RDJ ni, Dah, aku nak hantar Hang pergi masuk pemulihan. Sampai bila Hang nak macam ni? Lepas tu, Sean ni pun hantar lah RDJ ni naik flight private untuk ke pusat pemulihan dan RDJ sepatutnya kena tinggal dekat situ untuk tempoh masa tertentu sepanjang proses pemulihan tapi beberapa hari lepas tu RDJ ni dia lari pulak dari tempat tu dia keluar ikut tingkap lepas tu dia tahan kereta mana-mana tepi jalan tu untuk tumpang ke airport dan dia minta ejen dia untuk belikan flight balik dia macam dah tak tahan sangat-sangat lah waktu ni dia masuk flight je dia terus minum tahun 1999 RDJ terlepas ujian dadah yang diarahkan oleh mahkamah dan disebabkan tu dia kena tangkap lagi sekali. Waktu dekat mahkamah dia cakaplah dengan hakim. Dia tahu benda ni berisiko tapi dia tak dapat nak tahan diri dia, tak dapat nak kawal nafsu. Oleh sebab tu dia dijatuhi hukuman penjara selama 3 tahun tapi dia dapat keluar awal, setahun je dia dalam penjara. Walaupun sad je dekat dalam penjara tapi hidup dia boleh dikatakan dah musnahlah dan dia struggle untuk survive dia tak dapat job untuk berlakon sebab filem Hollywood perlukan insurans dan syarikat insurans tak mau cover dia disebabkan dia terlalu berisiko tinggi sebab dia ni selalu buat hal anytime boleh kena tangkap so bila-bila je dia boleh menjejaskan production dan merugikan projek juta-juta depa ni bayangkan dia tak boleh kerja tak boleh buat duit so macam mana nak hidup kan nak kena bayar hutang bil komitmen dan banyak lagi memang dia hilang segala-galanya dan hampir jadi muflis dan home homeless waktu ni. Isteri pertama dia pun tinggalkan dia dan bawa anak lelaki dia pun sekali. Disebabkan RDJ ni dah tak ada apa. Tahun 2003, waktu ni lah boleh dikatakan rezeki di mana dia nak naik balik. Dia dapat berlakon filem Gotika. Walaupun dia terpaksa lepaskan gaji dia untuk tampung kos tambahan insurans, tapi at least dia dapat job tu. Dan waktu syuting filem tu lah dia jumpa dengan isteri dia sekarang iaitu Susan. Susan ialah producer untuk filem tu dan tak lama lepas tu dia perkahwin. Susan ni lah yang mula ubah hidup Robert ke arah kebaikan dan kejayaan. Sampailah sekarang. Lepas dia perkahwin, Susan ni pernah marah dekat Adijay ni. Dia cakap, Han pilih satu je. Han nak pilih barang tu ke? Han nak pilih aku? So sebagai suami of course lah dia tak nak kehilangan isteri dia Dan waktu ni lah dia bersungguh-sungguh nekat untuk berubah Dia dapatkan bantuan pakar, dia join program-program, terapi Untuk jangka masa yang lama Memang susah sangat untuk dia Tapi dia berjaya buat Dan pada umur dia 38 tahun Untuk pertama kali dari dia kecil ni, RDJ dah finally clean. Dia dah bebas dari masalah ketagihan dan dia tak ambil dah semua barang-barang tu. Waktu tu susah jugalah dia nak percayakan orang-orang yang dia dah tak ambil benda tu dan dia dah clean. Studio-studio filem pun semua masih ragu-ragu nak bagi dia job. Sebab bagi mereka, dia ni masih bermasalah. Dan dalam fasa semua orang dah tak percaya dekat Robert ni, tapi ada seorang pengarah, penerbit dan juga pelakon iaitu John Favreau, dialah yang bagi RDJ ni peluang. Tahun 2006, kebetulan John tengah cari pelakon untuk filem baru yang dia nak buat iaitu Iron Man. Dan bila John tengok uji bakat RDJ ni, dia macam, "Yes, he is the one. Dialah the Tony Stark yang kami cari." Tapi of course lah ramai daripada tim production tu tak setuju sebab depa tak maulah ambil risiko untuk ambil penagih ni yang banyak buat hal untuk berlakon dalam filem depa. Yalah bayangkanlah seluruh masa depan Marvel Studios ni tengah bergantung dengan kejayaan filem Iron Man. Sebab ni adalah production 140 juta dolar kot. Macam mana kalau sejarah berulang kembali? So semua tim tu pun cakaplah dekat John ni. Weh kita tak boleh weh taruhkan seluruh masa depan Marvel Studios kepada seorang penagih ni. Tapi John masih berkeras juga. Dia tetap nak RDJ untuk jadi Tony Stark. Sebab dia memang percaya dekat Mamat ni 100%. John pun memang dia berusaha kau-kau lah. Dia sampai bagi tahu dekat ketua studio yang Robert ni lah yang paling layak untuk jadi Tony Stark. Hanya Robert je yang boleh bawa watak ni. Dan untuk nak membuktikan yang RDJ ni betul-betul berdedikasi untuk berlakon dalam filem ni, dia setuju untuk ambil gaji sikit je. Dan mereka semua pun setuju dan terus dia dapat berlakon sebagai Tony Stark dalam Iron Man. 2008, filem pertama Iron Man keluar dan memang meletup teruk lah. Bayangkan pada asalnya mereka punya lah takut nak ambil RDJ ni jadi Iron Man sebab sangat-sangat berisiko tinggi tapi tengok-tengok betul apa John cakap. He is the one. Dia memang the real Tony Stark. Sampaikan dia terus dapat buat untung bilion-bilion Dengan keputusan yang dia buat untuk ambil RDJ sebagai pelakon Dah jadi keputusan yang paling hebat dan paling menguntungkan dalam movie history dan memang respectlah dengan RDJ ni dialah antara pelakon yang boleh comeback daripada kejatuhan kepada kejayaan